So guys, welcome back to my channel. Myself Dolan Chitungarai from Chula Chuli. I'm a Chula Chuli blogger, guys. So, pehle mera blog ma swagat cha. Ani aaja chai bishesh ma hamro region sathi ko gharma jaadai chu haina. Hamro region ma ko sathi, college ko sathi. Ani ma chai tokko. Taka yo naya cycle ma chai haina. Ma jaadai chu haina, guys. Hamro sathi ko ma. Aaja sathi le bolaeko cha nta. Ani tyaha chai tokko goindai cha. Banera aisa bhanna chai. So guys, finally ma chai hamro region sathi ko ma aibheko chu haina, ani hami chai yaha bhitra chu, region sathi ko room ma chu, ani hamro sathi chai yaha chha haina, la sathi le hamlai chai special yaha dekhnu bhayeko chha, special hamro sathi sathi haru lai chai special special yaha dami dami chha haina, chakkhade pani puri ekdamai, la kura hamle la challenge aba euta la challenge dhere khane haina, challenge bhanu na aba haina kale dhere khane la. Thank you very much. Hamro region sathi lai for haina. Namaskar hanu. Yesto bhai haina. Hunch ta. Cheers. Khoi hamro YouTube wala ke bhayo? Nuna le euta. Nuna chini dui lechu la. Ta pani. Pani uta ko pani. Piro bhagai cha. Guys, main bhanu lagyo. Guys, yo yin chhai Cisho panitia suatu itu kau. Cisho itu tadi ambil cisho. Cisho Nomor 1 buat mas manci ada gini ya? Mas Sadi? Sadi? Bonnya pas ada guys ini Ule tanda kau di raya cah Rizan lah tanda kau nama di nara Tih gara Tih gara Pau nama aja lah tanda kau di raya cah Ule tanda kau nama di nara Video mana tuh mana kan? Video mana tuh mana? Tidak. Eh, mana nomor mana? Tadi tidak ada mana? Mana nomor mana? Mana nomor mana? Mana nomor mana? Mana tuh nama mas nomor sih? Kigori, kigori ya. Emang boleh pale gitu. Jadi itu apa lah tuh manja? Lah, mana nih? Tadi mana? Mana tadi? Ini buat senang. Susan jalan, ya ada pogo lah, gue jalan lah pogo lah. Ada kok. Satu ya, satu kira boleh gak? Ini satu. Hah? Guys, bangun pada ya, jangan jadi pochi ya, na. Budi jadi kosta pamsa, jangan jadi dorot duka pamsa jadi jadi. Jangan satu. Jadi mesti grade kira kuliah, nih orangnya malah korang tuh, sekarang ini kayak raga tuh mana jodoh ya, mana jodoh? Parah tuh kan. Cari mau soalnya panik ya, boleh kan ini mas kamu
Kalau di jam satu, alti alti di sini. Alti nomor berapa? Dia alih mal si kau no dia, si kau no mau jadi. Nanti boleh lagi. Doro pasal nanti. Tunggu aja, Tanya kan? Siapa kalah na? Tadi istin mana? Cepat. Lagi saja. Jadi abah yo land gak kocok tuh baru aja, ekdom khutra ini sih, na, land gak karena dikau dah sih. Atme cah tiota, atme cah. Mir buji jangan tolak tolak. Wow, teh tiri ya. Ayo, kau kudu kudu. Siapa saja tu? Wei, ya. Siapa tu? Nera ni mula mula ni. Over So guys, hijau workar ya, bro. Region satu kuma, ani aja aja, kami ya bisnis satu kuma cungai na. Toko senggal aja aja. Special so hijau region satu kuma, dera special tu, aja don special special so. Sorry ya, bro. Na region satu kuma skill ya, na bone sa guys. Region satu le tu. Agi bor, agi. Tuh sunnu, tapi le sunnu boleh lah. Gorman jeki kam gor dina mana, roh ina. Tapi isto ina ke, tapi golat family mana, tuh ke guys ini, no. Isto dah mi kam gor sebule. Okay ina mana terjun sadi. Tuh itu usko mamle mana, tuh golat tuh ke, okay ina. Mamle all ke, tuh jiskira mana, dek mati ke. Tapi terjun sadi mana, ke. Dalam profit tuh. Sabi pura gor. Mana ramna tuh kalu ya, kan? Sadi gor. Lagi na, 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 Lah minat tu pola aja. Jadi macam apa? Antara itu ada. Minat itu. Mana mana mana? Itu. Ada apa lagi? Ya je. Antara lagi di polis aja tu. Yo polis aja tu. Polis aja kan? Mana? Siapa polis? Jangan polis aja tu. Antara semua mana? Polis lagi. Polis lagi. Polis lagi. Muk zipin pantai, na. Masih manis tu mana? Polis tu. Polis tu. Press jari tu. Ambil sahaja. So guys, apa je yang bro? Kamilala, nak tinggal di sini. Saya ni, saya di sini. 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 Saya di sini.